Okay, hai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Saya Madam Asmita. Jom bersama saya di dalam program Leptons and Mecha, okay, Physics DP014, Semester 1, Sesi 2021-2022. Okay, in this program, okay, I will discuss on topic 1, which is introduction of physics. Okay, in this topic we have the two subtopic, which is understanding of physics and scalar and vectors. All right, the next slide, okay, is about a list of equation. Okay, di dalam top di dalam slide ini I will explain three concepts related to the topic. Iaitu topik satu lah. Okay, the first concept is about prefix. Okay, so apa itu prefix? Iaitu kita cerita about the larger value or the smaller value that we can be expressed by using prefix. Okay, therefore the prefix is also used to convert unit, especially the conversion of unit to the standard unit, iaitu SI unit lah. Okay, so this time I'm going to use the concept I use usually, which is a unit, whether there is a prefix or no prefix, regardless of whether the prefix on the left or on the right side. See the arrow from the left to the right, it means we multiply the prefix, and when arrow show the direction from right to left, so the prefix will be divided. Okay, the second concept is about resolving vector. So resolving vector is the process of splitting a vector into two component, namely the horizontal component and the vertical component. Okay, kita consider kepada diagram tersebut. If the angle is at the horizontal component, then the horizontal component is known as the r cos theta, and the vertical component is known as the r sine theta. Okay, meanwhile, if the angle is at the position of the vertical component, that is a alpha, okay, then the horizontal component, okay, is known as the r sine alpha, and the vertical component is r cos alpha. Okay, so the last concept of resultant vector. So what is the resultant vector? Resultant vector is the sum of two or more vectors. It is the result of the addition of two or more vectors. The addition of two or more vectors can be obtained by using the equation of magnitude, which is the square root of the sum of the x square axis plus the sum of the y square axis. So when you say vector, there must be a direction. So the direction can be found by using the equation that theta is equal to the tangent of the sum of the y axis to the sum of the x axis. Okay, kita lihat kepada soalan yang pertama. Okay, soalan pertama adalah distinguish between the following pairs of physical quantities, speed and velocity, mass and weight. So, apa yang dimaksudkan dengan distinguish? Distinguish ini kita rujuk kepada comparison. Okay. Iaitu, kita nak bezakan di antara speed dan velocity, mass dan weight. Yang kedua, find in the term of base unit, iaitu SI unit. The unit for the following quantity. So, kita ada power multiply with time, force multiply with the velocity, and pressure multiply with the volume. So, kita lihat kepada solution yang pertama, iaitu 1A. So, distinguish between speed and velocity. Okay, yang pertama kita ada speed, iaitu dia merupakan scalar quantity, and the velocity is the vector quantity. The second, speed. Okay, kita rujuk pula kepada scalar quantity, which is only magnitude and no direction. And velocity is a vector quantity,
So both magnitude and direction, dia ada kedua-duanya, iaitu magnitude dan juga direction. And the second distinguish about mass and weight. Okay, so mass is a scalar quantity and weight is a vector quantity. Also, mass is only magnitude and no direction. Begitu juga dengan weight, both magnitude and direction. So, kita boleh tambah kalau kita tahu, iaitu mass is the amount of matter in a body. Manakala weight pula adalah a force of gravity on the body. Okay. Solution 1B, okay, kita lihat power darabkan dengan masa. Okay, power multiply with time. So, kita tahu formula of the power adalah work done divided by delta T. Iaitu work done, kerja bahagikan dengan masa dan darabkan dengan masa. Okay, dan kita juga tahu kerja iaitu work done is the force multiply with displacement. Okay. Force darabkan dengan sasaran. Darab dengan masa, bahagi lagi dengan masa. So, unit untuk force adalah kilogram meter per second squared. Kenapa kilogram per meter squared? Disebabkan force ini kita tahu dia adalah mass darabkan dengan acceleration. Jadi, unit for mass is a kilogram. Unit for acceleration is the meter per second squared. Okay, and unit for displacement is the meter. Unit for the time is second. And unit for the change of time also second. So, second and second will cancel. So, the final answer yang kita dapat adalah kilogram meter power of 2 per second power of 2. Okay. So, question number 2 about force multiply velocity with the velocity. Okay, we know force adalah mass time with acceleration and strength multiply with the velocity. Okay, so unit for the mass is the kilogram, unit for acceleration is the meter per second squared, and unit for the velocity is the meter per second. So, meter and meter, kita multiply. So, bila kita multiply, index dia kita tambahkan. Jadi, jawapan kita adalah kilogram meter power of 2 per second power of 3. Okay, so tengok second, unit dia adalah negatif 2 tambah dengan negatif 3. So, dia akan jadi negatif 2 tambah dengan negatif 1. So, dia akan dapat negatif 3. Okay, soalan nombor 3, iaitu third question about pressure and volume. Pressure multiply with volume. So, pressure, formula for the pressure is the force divided by area. Okay, start with the volume. Volume ini adalah length multiply with length multiply with length. Okay, so force adalah mass time with the acceleration. So, the unit for the mass is kilogram. Unit for the acceleration is meter per second squared. Okay, volume, the unit is the meter cube, and area, the unit is meter square. So, kita boleh cancel meter squared dengan meter cube. So, yang tinggal meter power of 1. So, kita ada kilogram meter multiply with meter. So, index kita tambahkan. So, kita akan dapat meter power of 2. And the second is negative 2. So, the answer is kilogram meter power of 2 per second power of 2. Okay. So, next question. Question 2 is about, okay, change the following quantity into SI unit. So, kita nak convert semua kuantiti fizik ini kepada SI unit. Maknanya, kita nak convert 50 mm² kepada meter squared. 4.5 times 10 power negative 3 cm cube. Kita nak convert kepada meter cube. 2.5 times 10 power of negative 3 milligram, kita nak convert dia kepada kilogram. And the fourth question, 100 gram per centimeter cube, kita nak convert dia kepada kilogram meter per meter cube. Okay, and the last one, kita nak convert kepada kilometer per hour to the meter per second. Okay, kita lihat. The first question,
50 millimeter squared. So, okay, yang ini kita akan guna konsep yang saya tunjukkan pada awal tadi, iaitu kita ada unit with or without prefix. Okay, anak panah ke kanan, darab. Anak panah ke kiri, kita bahagi. Dan with unit, okay, unit with or without prefix. Okay. So, kita akan guna konsep ini di mana kita lihat 50 mm, 50 mm. Okay. 50 mm ini kita nak convert kepada meter, power of 2. So kita lihat 50 mm at the left side. So left side kita rujuk yang ini, kotak yang pertama ini. Okay, so kita rujuk, kita nak convert kepada meter. So nak convert kepada meter maknanya kita nak convert dia jadi sebelah kanan. Jadi anak panah dari kiri ke kanan adalah multiply. Jadi apa yang dimasukkan dengan multiply, iaitu 50 ini, 50 ini kita darabkan dengan prefix bagi mili tersebut, iaitu mili adalah 10 kuasa negatif 3. Jadi 50 atau 50 ini darabkan dengan 10 power of negative 3. Okay, so kita dah dapat. And then bagaimana milimeter kuasa 2 ini kita nak tukar kepada meter kuasa 2. So punca kuasa, kuasa 10 kuasa 3 ini, okay, kita kena kuasa 2 kan dia. Dan secara tak langsung unit ini pun kita akan kuasa 2 kan. So yang tinggal yang akan jadi adalah 50 darab dengan 10 kuasa 3 darab 2 dan meter kuasa 2. So inilah hasil yang kita dapat, iaitu 50, okay, 50 times 10 power negative 3 meter. So kita kuasa 2 kan, okay, 10 kuasa negatif 3 ini, dan kita akan dapat dia adalah 50 times 10 power negative 6 meter squared, atau kita boleh ringkaskan lagi dengan 5 times 10 power negative 5 meter squared. Okay, next question number 2, kita ada 4.5 times 10 power negative 3 centimeter cube. So sama juga. Okey, oleh kerana unit dia adalah pertukaran unit dari kiri ke kanan. Jadi 4.5 ini darab dengan 10 kuasa negatif 3, kita darabkan dengan prefix. Jadi prefix senti adalah 10 power of negative 2. Dan sentimeter ini kuasa 3. So prefix ini dengan unit dia kita kuasa 3 kan. So kita akan dapat 4.5 times 10 power of negative 3 yang ini tadi, kita darabkan dengan 10 power of 6 yang kita dah kuasa 3 kan di sini. Dan unit pun kita dah kuasa 3 kan. So, bila index bertemu dengan index, kita kena tambah. Jadi, kita akan dapat 4.5 times 10 power of negative 9 meter cube. Okay, next question. 2.5 times 10 power negative 3 milligram. So, yang ini kita nak convert kepada kilogram. So, milligram nak convert kepada kilogram. Jadi, sebelah kiri kita akan darabkan, maknanya 10 negatif 3 kita darabkan. Sebelah kanan kilo, so kita akan bahagikan dia dengan 10 kuasa 3. Okey, sebab prefix sebelah kanan. Okey, so ke kanan nak ke kiri, kita jadikan dia bahagi kepada 10 kuasa 3. So 2.5 darab 10 kuasa negatif 3 yang ini, kita copy balik. Okey, kita darabkan dengan miligram kita, iaitu 10 kuasa negatif 3. Bahagikan, iaitu kilogram kita tadi, 10 kuasa 3. Akhirnya jawapan kita adalah 2.5 times 10 power negatif 9 kilogram. Okey, next. Okey, kita ada 100 gram per centimeter cube. So, kita nak convert kepada kilogram per meter cube. Okey, nak guna cross multiply. Macam biasa, iaitu kita boleh guna conversion dia 1 kilogram equal to 1000 gram and 1 meter equal to 100 centimeter. Tak ada masalah.
ataupun nak guna fifit. So soalan solution ini kita guna fifit di mana 100 gram per sentimeter. So sentimeter ini oleh kerana dia adalah negative 3, ini bermaksud dia adalah pembahagi. Okay, saya letaklah sentimeter cube dekat bawah. So senti ini, gram kita nak change kepada kilogram. So bila nak change kepada kilogram, so sepatutnya kita kena bahagikan dengan 10 kuasa 3. Okey, oleh kerana kita ada unit sentimeter di bawah ini, so 10 kuasa 3 dekat sini kita naikkan ke atas. Bila naikkan ke atas, dia akan jadi darab dengan 10 kuasa negatif 3. Kita bahagikan dengan sentimeter ini 10 kuasa negatif 2. Dan kita kuasa 3 kan sebab unit dia ada kuasa 3. So, apa yang berlaku, 100 ini darabkan dengan 10 kuasa negatif 3. Okay. So, bahagikan dengan 10 kuasa negatif 2. Kita kuasa 3 kan. So, kita akan dapat 1000 ataupun 1 times 10 power 5 kilogram per meter cube. Okay. 360 km per hour. So, kita nak tukar kepada meter per second. Di mana 360 km per hour ini kita darabkan dengan 10 kuasa 3. Okey, sebab dia kilo. Dan kita bahagikan dengan hour, iaitu 60 darab 60. So, kita akan dapat 100 meter per second. Okey. Alright. Question number 3. Okey, soalan nombor 3 adalah mengenai 2 vector S1 and S2. As shown in figure 1, if the magnitude of S1 and S2 is 20 meter and 10 meter respectively, find the horizontal and vertical component for following vectors. Okey. So kita ada vector S1 20 meter dan kita ada S2 20 meter. Ini adalah 10 meter. Okay, this one adalah 10 meter. Okay, dan kita ada sudut from the horizontal is 30 degree. Alright, so kita bawa diagram ini. Okay, kita bawa arrow ini, kita masukkan dia dalam coordinate Cartesian. So kita akan dapat untuk S2 dia berada pada x-axis. Untuk S1, okey, daripada atas ini kita turunkan dia ke bawah. Maknanya kita ambil dia punya tail ini, kita letakkan pada origin dia kat sini. So seolah-olah daripada atas kita tolak dia ke bawah. So arrow dia pada kuadran yang ketiga. Okey, sudut di sini samalah dengan sudut di sini, iaitu sudut pertentangan dia 30 degree. Okey. Alright. So, S1 adalah negative 20 cos 30 degree dan S1Y adalah negative 20 sin 30 degree. Kenapa untuk S1 for the horizontal dan vertical adalah negative, value dia negative, disebabkan vector S1 adalah berada pada kuadran ketiga. Berada pada kuadran ketiga, ini bermaksud dia berada pada negative x-axis dan juga negative y-axis. Jadi, untuk pasti x, dia adalah negative 20 cos 30 degree dan untuk pasti y, dia adalah negative 20 sin 30 degree. Untuk S2, okey, oleh kerana S2 berada pada paksi X, jadi S2X adalah 20 meter dan dia berada pada paksi X yang positif. Jadi dekat sini positif 20 dan S2Y adalah 0 meter. Okey, dan jumlah total bagi horizontal component, okey, iaitu negative 17.32 plus dengan 20. So, kita akan dapatlah 2.68 meter. Manakala untuk vertical component, negative 10 plus dengan 0. So, kita akan dapat negative 10 meter. Okey. Untuk soalan tadi,
kalau kita perasan, iaitu dekat sini dia tulis 10, tetapi saya labelkan 20. Jadi saya ikut solution saya, so saya jadikan dia 20 lah. Okay. So bila 20, so samalah dengan solution yang kita buat dekat sini. Okay, jangan kelirulah pula ya. Okay. So next question, iaitu question number 4. The figure 2 below show the displacement OA and OB. Calculate the magnitude OA and OB. Okay, so ini adalah diagram untuk figure 2. Okay, kita tengok. Okay, so bila dapat soalan ini, kita resolvekan vektor A kepada, okay, kita resolvekan vektor A kepada dua komponen, iaitu komponen X dan komponen Y. Maaf, yang ni terbalik. Ini adalah X dan ini adalah Y. Okay. Dan vektor V juga kita resolve kepada S and Y komponen, iaitu BY dan juga BX. Okay, kita tengok. So, untuk vektor A, dia adalah 5.2 cos 30 degree. Dan untuk vektor Y, dia adalah 5.2 sin 30 degree. Manakala untuk vektor B, okay, vektor B kita tengok, dia berada pada kuadran kedua, iaitu pada X-axis yang negatif dan pada Y-axis yang positif. Jadi, kita kena substitute untuk X komponen for the BX adalah negative 60.5 sin 70 degree and BY adalah positive 6.5 cos 70 degree. Okay, kenapa untuk komponen, untuk vector V, komponen X dia adalah sin, bukannya cos. Okey, tadi saya dah bagi tahu, kita tengok sudut berada pada komponen Y. Bila sudut berada pada komponen Y, kena guna konsep teorem Pythagoras. So kita akan dapat untuk komponen X dia adalah sin 70 degree. Manakala Y pula kita akan dapat cos 70 degree. Okey. So resultant vector, total vector for the X component and the Y component. Okay, kita lihat. Dia punya question adalah about OA minus OB. Kita biasa total kita nak tambahkan, tapi kena tengok juga. Oleh kerana soalan dia bagi OA minus OB, ini bermaksud 4.5 ini kita tolak dengan negative 6.11. So, kita akan dapatlah tolak bertemu tolak, jadi tambah. So, kita akan dapatlah 10.61 meter. Manakala komponen Y pun samalah, 2.60. Kita kena tolakkan dia dengan 2.22. So, kita akan dapat 0.38 meter. Sebab walaupun dia adalah sum of the vector for X komponen dan Y komponen, tapi oleh kerana the question want you to find out OA minus OB, so kita kena tolakkan dia. Okay, so soalan nombor 4 ini kita nak cari magnitude. Bila nak cari magnitude, perlu tak kita cari direction? Tak perlulah. Jadi apakah magnitude OA tolak OB? So kita akan guna formula magnitude, iaitu punca kuasa 2, okay, iaitu jumlah pada paksi X kita kuasa 2 kan, tambah dengan jumlah pada paksi Y kita kuasa 2 kan. So kita ambillah nilai untuk paksi X itu 10.61, okay, kuasa 2 kan, dan untuk paksi Y 0.38 kita kuasa 2 kan, dan kita square rootkan dia. So the magnitude for OA minus OB is the 10.62 meter. Soalan just want to calculate magnitude, so kita cari magnitude sahaja. Okay, next question. Soalan 5, question 5. Okay, they given you vector P and Q are shown in figure 3. Determine R equal to P minus Q. So, dekat sini dia tak mention apa-apa. Dia tak suruh cari magnitude. Dia pun tak cakap resultant ke apa. Tapi, kita tahu. Okay, kita boleh tahu. Walaupun disebut determine R equal to P minus Q, sebenarnya
kita kena cari a resultant vector. Okey. Bila nak cari resultant vector, ini bermaksud kita kena cari magnitude dan juga direction. Okey. So, kita ada dua component. Kita ada dua vektor P dan juga Q. Okey, mari kita lihat. Okey, macam biasa, two vektor kita resolve kepada x-axis dan kita resolve kepada x-axis dan y-axis. Sorry, ini adalah x dan ini adalah y. So, Q kita akan resolve kepada QY dan QX. Begitu juga dengan P, kita akan resolve kepada PX dan PY. Alright. So, kita lihat untuk komponen X for the vector P. Okay, vector P berada pada kuadran ketiga. Jadi, kita tahu pada kuadran ketiga X dengan Y adalah negative value. Jadi, negative 5.6 cos 30 degree. And for the Y component, negative 5.6 sin 30 degree. Manakala Q, okay, dia berada pada first kuadran. So, X and Y is a positive value. So, 4.8 cos 20 degree. And QY adalah positive 4.8 sin 20 degree. Okay, C, the total for the X component and Y component. The question is the P vector P minus vector Q. Jadi, bila vector P minus vector Q, maknanya negative 4.85 minus with the 4.51. Jadi, kita akan dapat negative 9.36. And the total of the component Y also negative 2.8 minus with the 1.64. So, we'll get negative 4.44 meter. So, what's the magnitude for the resultant? R equal to P minus Q. So, the answer is a 10.36 meter. Okay, jangan lupa substitute negative 9.36 to the X component and the negative 4.4 for the Y component. Okay, so bila dah dapat magnitude, kita boleh cari direction. So, nak calculate direction, kita akan guna equation theta equal to arctangent, iaitu total for the RY divided by total for the RX. Jadi, total for the RY adalah negative 4.4 dan untuk RS adalah negative 9.36. Jadi, angle kita adalah 25.38 degree. So, dia berada pada below negative S-axis. Kenapa? Kita tahu angle ini berada pada below negative S-axis sebab kita tahu jumlah pada pasir X kita iaitu negative 9.3 dan jumlah pada paksi Y kita iaitu negative 4.4. Jadi, di mana kedudukan paksi X negatif dan paksi Y negatif di sini? Ini adalah pada X negatif dan ini arah ke bawah adalah rujuk kepada Y negatif. Jadi, kita punya total magnitude kita atau resultant vector kita adalah 10.36 at the third quadrant. Dan angle from the horizontal, okay, from the horizontal below negative S axis is the 25.28 degree. So, we have finished our discussion. Kita dah selesai discussion kita. Okay, so kita bertemu lagi pada next chapter. Okay, itu saja untuk hari ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you very much. Jumpa lagi.